Wanna wait? Wait. Violet, Violet. Ah! Ah! Oi! Orin, Red. Wait. Ah! Yum. Okay, siapa yang tanya tajuk game hari ni? Tajuk game hari ni adalah Poppy Playtime, guys. Poppy si anak patung tak guna, guys. Kalau korang tengok kat live stream saya dulu, saya kena kejar dengan patung biru tak guna tu. Kena kejar dengan dia. Him, thank you for the game. Abang, game apa ni? Kau serah tak tahu? Game semalam kau tahu? Macam mana tu? Poppy Playtime, guys. Bocah kata boleh jalankan tugas. Terlalu lebih tahu. Tap-tap screen, guys. Jangan tengok free je. Itulah kan? Tap-tap screen tu free je. Bukan mahal pun. Kau punya fikir saya main chapter 1? Chapter 2 terus. Apa chapter 1? Dah main lah itu. Takkan main lagi. Apalah. Nanti korang kata tak ada modal lah. Dah main betul main lagi. Buat apa? Main dua. Aha. Streamer lain dah main. Poru dah main ha. Farid Cupid dah main. Takkan saya tak main? Memang kena main lah. Memang kena hadap ni. Takkan lah. Hai bang. Hai Aziz. Welcome to the stream. Okay, dah ready guys? Bang ready? Okay, ready. Start bang. Kejap. Orang jap. Okay, jom. Dah ramai ni. Takkan main satu. Satu nama dah. Hati-hati eh. Okay, jom. Tak apa masa. Let's go. Adakah chapter 2 ni lagi seram dari chapter 1? Okay, jom. Kita saksikan. Okay. Hold any button to skip. Tak apa. Tak nak skip. Nak tengok scene lah. Okay. Copyright je? Keluar manusia copyright? Terus skip eh? Tak tengok. Tak kot. Tengok je lah. Spiderman. Thank you for the key. Siapa bagi? Thank you so much. Playtime Co's new patented elastic plastic. You can stretch, pull and twist mommy long legs in the craziest way. Tak ada skip, guys. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun. Go, bacang. The new mommy long legs. Tak ada skip. Nak skip ni. Tak boleh. Risau je. Sini ni bahaya ke? Tengok macam beria-ria ni ha? Okay. Kejap je kot. Nak skip tak boleh? Tak sabar dah ni. Itulah kan? Tak nak skip tak boleh? Nak skip tak boleh ni? Alap! Tak nak skip! Dia kata press any button to skip. Kekal pula guys. Woi, kau dah perpain mata aku pula kau. Wake up. Wake up. Dah pagi tadi dah aku bangun. Subuh tadi dah bangun dah. Okay. Tengok je bang. Okay. Tak risau je guys. Copyright ke apa? Kan? Okay. Tito ni ketat sikit. Sagi separuh jalan je last stream saya. Okay. Yang baru masuk kan. Welcome terus ke. Selamat datang guys. Yang baru masuk. Okay. Okay. Chapter 2 ni sambung itu kan guys. Betul tak? Kalau kau ingat chapter 1 kan dia jumpa patung tu kan? Kan patung tu hilang kan? Ingat tak? Kalau kau ingat lah. Okay. Apa ni? Takut ke bang? Tak tahulah. Takut ke tak? Tak tahulah. Bukan first time yang gantung guys. Okay. Sama je lah kontrol dah. Okay, jom. Okay, yang marah masuk kan? Welcome to the stream kan? Okay, jom. Teruskan. Sekejap. Tengok setting sekejap. Sekejap guys. Baru nak tengok setting sekejap. Saya melo tau guys. Maklum lah. Laptop gaming lama kan. GTS. Tak pakai RTS. Pakai RTS memang main Ultra je. Okay. Fatih, thank you for the key. Siapa yang bagi? Thank you so much. Okay, jom. Saya teruskan lah. Okay. Apa kena buat ni? Ni yang sambung itu kan? Ingat guys. Sambung itu. Kau tarik ke? Bukan. Boleh lari. Okay. Siapa spy ke mat? Okay, dipersilakan. Itulah kan? Tak apa, bagi him okey lah. Lama pisang dia boleh bagi him. Okay, jom.
Teruskan. Rasa terstrik lah kot. Ni je yang ada. Tak ada apa-apa. Eh, ada pintu lah. Buka ke? Ah, okay. Okay, sejalan. Assalamualaikum, abang. Saya suka abang. Eh, jangan. Buatlah ke masalah. Jangan suka aku. Bahaya. Okay. Yang baru masuk ke? Welcome to the street, guys. Sama atas, guys. Jangan lupa tap-tap screen dulu, guys. Yang baru masuk. Tak ada apa-apa. Jom straight. Tak nak lari. Cepat pergi ni. Gini tak lama rasanya. Betul tak, guys? Jalan dulu. Okey, kiri kanan. Ni. Tak boleh. Weh, apa benda ni? Hai. Oh, boleh ambil. Hai. Oh, lama bang, lama eh. Oh, okey okey okey. Ah, betul kak. Saya tengok Poro punya video baru kat 2 jam. Tak tengoklah. Nanti kalau tengok dia spoil. Poro baru kat video kat 2 jam. Dah main. Asyik kak. Okey. Ni ke mana? Tarik kah? Ah. Ha, okey. Mantap. Teruskan. Seram ni, teruskan. Eh. Tertarik nak main ni, minta apa? Okey, apa ni? Press here. Press here. Ni ada apa-apa tak boleh tarik? Tak boleh. Eh. Eh. Okey. Tiba-tiba hilang lah lampu. Ni kita tarik ni. Kayu ni ke? Oh, bukan. Takkan tarik kayu ni, guys? Eh. Oh, press here. Press dulu, eh. Okay. Eh. Siapa gelak tadi, guys? Tekan lagi. Hah? Give me a big squeeze. Squeeze? I promise I won't bite. Game macam ni risau apa? Itu lah kan? Tak ada apa pun, guys. Pol kat itu ke? Tak ada, tak ada. Tak ada, tak ada masa, guys. Busy kerja. Pol... Post kat TikTok je sekarang ni. Yang mampu boleh buat. Okay. Eh? Tak apa-apa pun. Tak ada buddy? Ada buddy ke? Patah balik, eh? Sekejap. Ada apa-apa kena tarik, guys? Tarik buddy, guys? Buddy? Buddy ke... Oh, ni. Benda ni. Ooh. Ooh, just Spider-Man. Lupa. Okay. Ah, let's go. Okay. Masuk dulu. Benda ni. Okay, saya dapat apa ni? Tengok sekejap. Dapat key. Dapat key, guys. Okay, sekejap. Kan? Okay, yang baru masuk, guys. Welcome to the street, guys. Serah bunyi pintu, itu kan? I'm back, cam. Mantap. Thank you for follow. Sila meninggal. Tangan merah, fasih dia apa, bang? Tangan merah, tak tahulah. Sama je, rasanya. Ada dah kot. Lupalah. I promise I won't bite. Rasanya tadi ada pintu tengah tadi ada benda kan. Patah balik. Ada kunci. Jom patah balik. Share ramai-ramai. Thank you, thank you. Ha, kalau boleh buat tak ada masalah. Thank you, guys. Okey, jom. Ah. Okey. Masuk dulu. Tu boleh tutup ke? Tutup dulu. Risau je. Wish. Ni wish. Mentadak, guys. Eh. Ni apa ni? Tak ada ke apa? Tak apa. Okey, ni ada merah. Oh, ni tarik ni rasanya. Tarik kan? Eh bukan. Tarik tu. Ah. Ni lagi seram weh dari itu kan? Ah, katanya lagi seram daripada chapter 1. Ni chapter 2. Okey. Jom. Teruskan. Chat itu rekod tak game ni? Kejap, cek balik. Tak rekod pisang. Dah rekod. 9 minit lah. Okey. Jom. Dah tengah rekod game ni. Okey. Wah! Oh, sorry. I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Diamlah kau.
Tahu comel. Ha, gini ha, ha. Gini. Kau ajar tak ada pegang. Okey. Ha. Rasa pin tu Miss Marvel ke Mr. Fantastic? Acira. Rasa pin. Marvel pula kau keluarkan lagi. Aduh, takkan dia, Pak. Takkan dia. Okey, takkan dia. Tak boleh, guys. SOP, SOP. Eh, bukan move frame. Tiba eh. Sekejap, dia buka. Oh, tak boleh. Dia kata pegang benda ni, guys. Betul tak? Okey, dah. Okey, dah keluar lah puzzle dia. Sekali lagi, nampak eh? Ada besi ni. Lebih kurang macam itulah puzzle lah. Sambung mana? Oh, situ. Okey. Sekejap. Rasanya macam ni kot. Hey. Try sekejap, tengok. Rasanya macam ni. Betul tak? Ada besi lagi lah, guys. Kena benda lah tu kan? Dah kena kan? Dah kena dah. Ada apa-apa missing kan, guys? Panjang betul. Itu kan? Sekejap. Apa kedua ni? Sekejap. Tengok balik. Takkan terbalik, guys? Okay. Kena buat zigzag ke? Try tu. Oh, yang kedua tak sambung eh? Sekali, kena tarik sekali ke? Bukan. Hah? Oh, kena kat atas lah, guys. Kena kat atas lah, guys. Kau kat, post kat itu ke apa? Tak. TikTok, TikTok je. Tak ada masa lah nak edit untuk YouTube. Sorry, lambat bang. Tak apa. Biarkan terus stream. Tak apa. Betul lah. Okay, betul. Okay. I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long. Comel. Thank you. Oh, thank you. Arigato. I'd like to pay you back. Gana? There's a train station nearby. Train station? Mana dia pergi? Kerana ibu habis dah cakap dulu. Kau dah belah macam tu je. Kau hajar tu. Kau dekat mana, guys? Dia macam tempat lain lah. Okay. Apa pula? Come on. Come on? Risau aku come on ni. Kau dah kecil. Okay. While I'm still a doll. Oh, dekat sini. Dia tersorok, guys. Oh, macam Spider-Man. Okay. Don't you want to come with me? You're making me sad. Sus, bye. Okay. Come with me. Jap. I'm coming. Okay. Terbang lu. Sini ke? Okay, pergi sana balik bang. Okay, naik atas tadi kan? Betul tak? Okay, jom. Naik atas balik. Jom, jalan-jalan tu. Okay, tempat tadi ya, guys? Hey, I'm up here. Okay. Kejap. I'm coming. I should be able to follow you through the fence. Risau aku tengok kau. This way. Okay. Abang, pokok itu ke abang? Tak. Pokok kat TikTok je. Okay. Ada pergerbat ni kan ni? Mesti kena benda ke buat kan? Patung mentadak tu boleh ambil. Oh, ya ke? Patung mentadak? Ni. Style. Dapat adjustment lah, guys. Aku ingat gini bug lah. Okay. Ada pergerbat, guys? Macam mana atas? Kan, macam mana atas, guys? Ke patah balik? Patah balik ke, guys? Tapi kata dia pergi situ. Tak boleh. Ambil kat atas meja tu. Dah. Oh, kaset. Okay, dah. Kaset dah dapat. Mesti masuk sini kan? Okay, lupa. Lupa. Dah lama tak main Chapter 1 eh. Lupa cara gameplay. Okay. Minta maaf, guys. Playtime Co. is the product of a great man by the name of Elliot Ludwig. Tengok dia punya video tu. But a family man at heart.
His sights were always set on bringing amazing toys to amazing children around the globe. Ludwig spent countless hours in the factory, working overtime relentlessly in an attempt to continuously In the 1960s, an unfortunate family death had pushed Ludwig down to his lowest. But with so much ambition, he rose back up and continued to fulfill his vision for the Playtime Co. Toy Factory. Ludwig could never be content leaving a project unfinished. How did he manage to stay determined even after suffering such a tragic loss? It all began in the fateful year of 19... Tak habis. Kasi dia macam tak habis, guys. Aduh. Abang, cuba pusing. Nanti ada pintu. Try buka, ya ke? Cuba pusing. Pintu dah buka? Tak ada pun? Okay. Sama je, guys, tadi. Tak ada apa lah. Okay. Pusing ada pintu buka, kan? Tak ada pun? Oh, ni. Ini je lah rasanya. Betul tak? Okay. Let's go, guys. Eh, ni pintu tadi. Cih. Kau keluar balik, guys. Pergi tempat tadi, eh? Tak lepas. Pintu tadi, eh? Okay. Okay. Okay, Donald kata pintu tadi, eh? Ni bermula tadi, kan? Busing balik. Apa nama game ni? Poppy Playtime. Poppy Playtime. Chapter 2. Tarik. Kursi dia tarik. Okey, sekejap. Kursi tarik. Kenapa? Boleh tarik kursi ni? Ada apa-apa, guys? Kalau tarik kursi ni? Kalau ada benda menarik, boleh share ke? Estate ke apa ke? Tak ada apa-apa kot. Jom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Welcome to the stream. Okey. Oh, wah. Ni pula. Ni mesti sana, kan? Tarik. Wow. Sudah. Macam mana ni, guys? Ha. Hey. The innovation is key. Hey. Jalan kat mana, bang? Dekat setiap loket. Oh, tak boleh eh. Mati terus. Dia kena laju eh. Okey, faham. Macam ni. Kena laju eh. Kita try. Sekejap. Hey. Thank you, Honey Attack, for one game pack. Semoga awak dimurahkan rezeki. Game apa, bang? Nama game ni Poppy Playtime. Chapter 2. Yang baru masuk, guys. Welcome to the sea, guys. Selamat datang, guys. Yang baru masuk. Kejap. Sambil lompat cuba. Baca doa eh. Boleh, bismillah okay. Yes, so. Kita pakai dua tangan lah, guys. Weh. Okey, paham. Dia tak boleh tekan habis oh. Okey. Saya try lagi je eh. Oh, memanglah. Yang patung biru tu eh. Ah, benar. Tapi ni chapter 2. Patung pink. Kata jumpa kata patung pink. Ni sambungan dia. Bayar ke? Ah, kena bayar. Kena bayar. BBC. Kena makan BBC memang kena bayar. Saya cuba lagi eh. Bismillah. Tak lepas. Aduh, sikit lagi. Aish. Okey. Tak ada kat Mumbai. Tak ada rasanya. Rasanya tak ada game kat Mumbai. Wah, ramainya. Itulah kan. Thank you. Yang sudi hadir ke live stream saya. Thank you so much. Sekejap. Pakai dua tangan eh? Dua tangan eh? Oh, pakai dua tangan eh? Serius ah? Okay, saya try. Satu lagi eh? Eh, tak boleh? Tak boleh agak dua tangan? Tak boleh dua tangan? Dua tangan tak boleh lah, guys.
Thank you for the key. Thank you the key. Syaki, thank you for 20 games dengan no name. Thank you the key. Semoga korang dimurahkan rezeki. Mantap Syaki. 3 hari. Tak ada talih. Mariah malam ni bang. Itulah kan. Thank you guys yang sudi hadir. Korang ni dahsyat. Macam mana guys? Sekejap. Kan gunung satu kan? Betul tak? Okay, saya cuba eh. Bismillah. Oh, nasib baik. Alhamdulillah lepas. Let's go. Okay. Oh, bukan. Okay. Okay, atas ni ada benda. Nanti tu, buka pintu tu. Ah, jumpalah patung ni. Hai. Dia pusing, dia pusing. Listen. I'm going to need you to trust me. Ah! Siapa yang tarik tu, guys? Tarik aku sekali. Okay. Game ni Poppy Playtime Chapter 2. Betul-betul. Ah, siapa yang tanya, guys? Tajuk game ni. Poppy Playtime Chapter 2. Siapa yang tarik dia, guys? Adakah bini Poppy, guys? Atau cik... Cik Timah Poppy? Okay. Saya dapat jalan tau. Ini ke? Tak ada perkaitan? Okay. Tak apa. Masuk lubang. Oh, kena turun lubang lah guys. Oh, kena kejar kak. Cik-cik ni, isteri Poppy ni. Okay, jom. Let's go. I believe I can fly. I believe. Pergi mana? Alah, Yapin. Eh. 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 Oh. Multiverse. Oh, gelongso. Smart. Okay. Bukan isteri tapi mummy. Oh, ya ke? Oh, mummy. Oh, ni mak Poppy lah kata. Ha, oh, okey, tak apa. Jom. Oh, okey, dah keluar ada punya puzzle dah. Puzzle yang kita tunggu. Okey. Eh, salah ni. Ada apa-apa tak? Tengok tempat lain tu. Explore jap. Yang baru masuk guys, welcome to the sea guys. Selamat datang guys. Thank you sudah hadir ke live stream saya. Thank you. Kejap. Kenapa Mr. Fantastic nak patung tu? Mr. Fantastic acik dia. Eh, thank you for the gift, Boneka. Boneka Gaming, thank you for the gift. Thank you so much. Semoga Boneka dimurahkan rezeki selalu. Bukan. Oh. Boneka, Wiji, thank you so much. Eh? Sekejap. Boneka, thank you. Banyak tu. Ada dua hagi-wagi. Itulah kan? Sekejap. Kenapa dia keluar benda, guys? Ada benda tolak. Ada benda kena terbuat, guys. Something. Oh, jangan sentuh, eh. Oh, jangan sentuh, eh. Oh. Oh. Oh, tak boleh sentuh. Okay. Cantik permainan dia. Okay. Wah. Selalunya besi ni kena sentuh. Rupanya tak ada sentuh punya. Okey. Sekejap, saya try. Bismillah. Sini ke? Eh. Aik. Abang, tiang warna biru. Tiang warna biru? Ini eh? Pergi kiri. Oh, pergi kat tanda biru tu eh. Tanda biru? Ada kat bawah, guys. Okay. Oh, beli kat piti yang biru dulu lah. Oh, okay. Tak apa, saya cuba tu. Game apa ni, bang? Nama game ni Poppy Playtime, guys. Siapa yang tanya? Tajuk game ni. Poppy Playtime. Oh, okay, betul belakang-belakang eh. Macam ni lah, masuk korang. Betul tak? Masuk korang macam ni, betul? Dari sebelah eh? Eh? Kan? Lompat ke? Ha, tak boleh.
Lepas tu kena belit-belit lah guys. Kena belit. Ada kena belit apa-apa? Oh. Kena belit besi juga apa ni guys. Leh. Wah. Okay. Narik mainan game ni. Okay, sekejap. Ah. Thank you guys. Okay. Let's go. Apa kena buat? Okay, faham. Ingatkan tak payah belit besi tu. Rupanya kena belit kak. Cuma kena, apa? Cuma jangan langgar benda halang tu lah. Okay, jom. Okay, jalan. Pusing. Okay, tak apa-apa. Warna merah. Ha! Siapa yang pegang tarik saya? Tangan tak ada pula. Weh. Exciting acik kau. Mami mana pula? Mami mana? Mami sugar. Ha, tangan tak ada guys. Tangan belah kiri je ada. Oh, kat atas punya tak nampak. Okay. Hai. Oi, bagilah tangan merah aku. Oh, amigo. Ambil bang, biasa je. Mr. Fantastic pun, kau serius lah. Tak payah cakap. Saya nak tangan merah je sekarang ni. Ha. Okay. Ha? Ui, bagi dekat. Nak cium ke? Amigo. Ma, sehat ke? Sehat je. Ui, okay lah. Okay. Si Mami Poppy dulu tak ada, guys. Ada tangan biru sekarang ni, guys. Alah. Apalah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, guys. Ah, yang baru masuk, welcome to the stream, guys. Selamat datang, guys. Yang baru masuk. Ni apa benda ni? Bukan. Tak apa. Tarik ni. Okay. Thank you for the game. Siapa bagi tu? Uish. Kejap. Kena jari tangan hijau. Oh, ya ke? Kena cari eh? Eh, thank you for the game. Siapa bagi tadi? Tak sempat tengok. Thank you so much. Semoga awak dimurahkan rezeki selalu. Eh, sehat selalu. Thank you. Hah? Okay. Sekarang apalah puzzle dia nak ni? Tengok sekejap. Game ni macam... Sekejap guys. Asal macam pelik dia punya grafik dah sekejap. Tapi memang tak apa. Main low kan? Okay, tak apa. Oh, memang macam ni colour dia. Okay. Naik kita api, bang. Naik kita api, eh. Ini betul, guys. Poppy plan time. Oh, the background. Okay, sekejap. Jalan tu. Naik kita api, eh. Mia, thank you for follow. Adrian Melvin, thank you. For 10 rose. Semoga awak dimurahkan rezeki selalu. Kejap. Aku buat ni. Eh. Ini mesti kena benda ke setup eh? Hi kids. Welcome to the game station. I'm Stella. Lagi kena kejar dengan ulat. Dah tahulah apa. These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Walaupun tu, oh tu itu spoiler, tak apalah. Semak aku kan. Janganlah spoil. Okay. Apa kena buat? Oh, ni press ya. Saya suka bantal merah ni, guys. Ah, cucu. Bagaimana? Tangan hijau lah, guys. Ada tangan hijau. Oh, so kena cari tangan hijau dulu lah. Kan? Pergi kat bawah. Oh. Kena cari tangan hijau dulu. Baru boleh pergi situ. Betul lah, guys? Okay. Kena jadi tangan hijau dulu. Betul-betul? Okay, sekejap. Kena cari tangan hijau dulu lah. Okay. Mana dia mati? Tak habis lagi bawa ni. Mabul lah Adam ni. Adam ni memang lah. So tangan hijau ni kat mana guys? Sekejap. Tersorok ke apa?
Dia mesti terus suruh ke sini kan. Okay. Eh Moon, thank you for gift. Thank you for one donut. Semoga Moon dimudahkan rezeki selalu. Berkir dekat bawah bang. Bawah eh. Kejap. Ada bawah lah guys. Ini apa? Ini ke? Oh, tangan hijau nanti boleh dapat. Okay. Kat bawah mana? Itu ada jalan macam pintu. Dekat lorong eh, guys. Oh, dekat lorong. Okay, jap. Eh, sorry guys. Kalau saya tak pesan korang punya chat ke, korang punya follow ke, korang punya gift ke apa. Minta maaf guys. Saya baca mana sempat ya. Ni apa ni? Oh, mantap. Ada benda tersorok. Okay. Ya, lampu terbuka. Oh, lampu terbuka. Ini eh? Okay, ni. Musical memory. Okay. Oish. Okay. Okay, lorong macam ni. Mesti ada benda eh. Selalunya lah. Okay, jap. Jalan dulu. Ah, turun bawah lagi. Let's go! Okay. Okay, dia suruh kita pergi apa ni? Sarang tikus ke apa guys? Haa. Eh. Okey, dah. Okey. Kat bawah pula. Ada puzzle. Ada puzzle guys. Jom mana? Assalamualaikum bang. Handsome. Waalaikumsalam. Aku tak handsome, kau lagi handsome. Aku terus stream. Thank you for the gift. Siapa ni? Aduh, nombor cepul lah. Thank you. Thank you for dua dumbbell. Semoga awak dimurahkan rezeki selalu. Oh, ni ada kaset hijau guys. Ada kaset lagi sini. Jom jap. Ada apa-apa? Gelapnya map ni. Map ni gelap eh sikit. Buat tangan hijau eh? Oh, patutlah. Kena buat tangan hijau. Oh, ni kaset. Okay, ambil kaset hijau tu. Kita tengok yo video dia. Let's go. Ah, wah, korang tak nampak. Tak apa eh. Harap korang okey lah. Aduh, minta maaf guys. Phone kentang kan. Quality pun tak bagus. Malum lah guys. Slinky tak ada lagi. Tak dapat share screen cantik macam streamer lain. Okay. Thank you for follow guys. After 10 second the charger run out. Okay, sekejap. Saya tengok sekejap. When holding electricity, shoot green hand receiver to temporary power of other system. Itu je. They are on same time. They on. Wow, okay. Oh, dia ada timing guys. Kalau buka benda tu. Apa, lagu bedroom serius ah? Lagu bedroom eh? Tekan yang lampu hijau kelip-kelip tu bang. Okay, sekejap eh. Lampu hijau kelip-kelip. Hijau kelip-kelip. Buat dulu kan? Buat tangan dulu guys. Okay. Buat tangan dulu eh. Game ni main dekat device ni ke bang? Saya main dekat laptop. PC, dengan PC. Okay. Oh ni buat tangan. Oh macam ni prosesnya buat tangan. Oh tahu. Ha. Okay, betul? Eh. Adam, thank you for the gift. Semoga Adam dimurahkan sikit selalu. Ha? Okay. Ada benda kena fix. Jom. Oh, kena fix dulu benda ni. Patutlah. Ah, okay. Minta maaf guys. Biasalah. Bawa kerja kat kilang eh. Ha. Okay. Sabun pahit dulu. Okay, dah buat dah. Okay. Apa benda ni? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Welcome to the stream. Face arm, thank you for one ice cream cone. Semoga awak dimurahkan rezeki selalu. Okay, tekan tu. Apa jadi? Ah, sudah. No pain in the machine. No pain in the machine? Hah?
pergi tak kan tangan tu? Bunyi apa? Eh, thank you. Thank you for the gift. Head. Head FF. Melayu eh. Thank you so much. Malay. Thank you, thank you. Thank you for the gift. Semoga awak dimurahkan skill dah selalu. Abang nak install tak? Tak nak. Saya nak korang tap-tap screen je. Teman saya kat live stream dah mencukupi lah. Okay. Itulah buatkan saya happy lah. Okay, jom. Oh, ambil chat eh. Tak apa, naik atas tu. Tengok apa jadi. Ni apa yang kelip eh? Eh, game ni gelap betul guys. Tangga dah carilah, sekejap. Oh, ni eh. Chat eh, guys. Okay, dia chat dah ambil. Let's go. Ke chat dah ambil? Ah. Chat tak ada kan? Okay, chat dah isi. Dah refill. Dia turun. Okay, chat dah refill. Boleh ni? Boleh buat tangan ni? Selesaikan kerja dulu, bang. Okay, okay. Yang baru masuk kan, welcome to the stream kan. Selamat datang. Selamat datang guys. Ah, yang baru masuk tu jangan lupa tap-tap screen dulu guys. Thank you, thank you. Sudi hadir. Okay. Okay. Tu ambil je lah kan. Dah complete lah. Ambil lah kan. Asal benda segera menakutkan. Memanglah. Standard lagi horror kan. Eh? Dah lama ke lah? Dah lama dah. Start pukul 9 lebih cendul lah. 9.30 lebih cendul lah. Okay. Baiklah terus ni yang baru masuk. Tak boleh pun. Eh? Teki je lah. Lah, teki je. Cih. Ayah. Okay, minta apa kan? Teki je rupanya guys. Ah, apalah. Eh? Oh, ni cah tu eh? Kita berjadi? Oh, macam tu eh? Okey, jom. Di atas. Oh, tu tadi eh? Ini ada terang tadi. Sudah. Lorong macam ni selalu ada kan? Oh, tak ada. Ingat ada lah tadi. Keluar benda tu. Okey, saya dengar ada orang tengah... ada pergerakan. Tak tahu mana. Tak apa. Apa kan? Okay. Dapat creepy dah bang. Ya kan? Creepy guys. Okay, jom. Dia tengah berjalan guys. Tak tahu dekat mana. Maybe kat atas tu. Ada patung kat atas. Okay. Okay, tengok dulu cerita dia. Welcome to sikit. Musical Memory. This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works. A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Red, blue. Bunzo will slowly lower towards you. When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up. Oh, okay, when okay. You input a pattern thank incorrectly, you game, Bunzo will lower towards you faster. Masih if Bunzo kalau reaches jatuh, you, your test is over. Test is over. The test will become more difficult as it continues, oh. With longer patterns in quicker succession. Sedekat that's jatuh all. Anda. Okay. Good luck. Tak apa, ramai kali lah. Malam pun pisang, jantung malam. Ha. Oh. Okay. Macam tu eh. Isn't it amazing? Diamlah makcik. Seen the place I've been running in years. Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long Ami, thank you for the gift. Since he's been able to play, to cheer, to eat. To play poker, tak habis. Bukan play bot. Ya Allah. Dia kena hafal lah kan guys. Kata blue.
Blue je lah kan? Blue? Hah? Guys, ni... Hati-hati bang! Blue! Blue, red. Red. Blue, red. Blue, red. Blue, red. Blue, red. Blue. Blue, red, blue. Okay. Blue, red. Blue, yellow. Blue, red, blue, yellow. Blue, okay. Red, red, blue, yellow, blue. Blue, blue, red, blue, yellow, blue. Okay. Round two. Bo, first round. Okay. Red. Red. Red je. Okay. Minta makan. Fokus red. Jap. Red. Red je. Red, red, red. Red, red, red. Okay, jap. Red, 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 red. So, red, red, red. Empat red. Red, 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 red. Lima red. So, dua, tiga, empat, lima. Red, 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 red. Violet. Ha? Violet apa dia? Violet. Guys, violet apa? Tiga lagi. Satu, dua, tiga, empat, lima. Violet purple. Ah, sudah. Hai. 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 Oh. Kepala kotak betul kat belakang. Memanglah. Okey. Kau memang makcik. Ambil kau. Orange. Ooh, memang game ni tipu saya, guys. Orange. Orange. Red. Red? Hah? Orange red. Oh! Orange red. Okay. Orange red white. Orange red white. Ooh! Orange red white orange. Orange. Orange red. White orange. Orange red white orange violet. Orange red. Orange. Orange red, white, orange, violet. Orange, red. Warna white. White. Violet, violet. Ah! Orange, red, white, orange, violet. Oi! Orange, red. White. Ah! Ya Allah. Aish, saya dah cakap dah. Saya lemah bab-bab affair ni. Aduh. Okay, okay, okay. Okay, second, second, sekarang, sekarang. Aduh, ni kena hafal teruk eh. Laju pula duet. Okay. Ni saya kena hafal. Orange, red. Yang bunyi bila buat hati-hati. Serius lah. Thank you for giving, guys. Yang baru bagi. Thank you so much. Benci tu lah, bab ni. Korang tahu macam mana saya kan? Aduh. Orange, white. Hey, aku baru mula, kau dah start dah. White. White, blue. White, blue. Oh, dia random lah. White, blue, red. White, blue, red. White, blue, red, orange. White, blue, red, orange. White, blue, red, orange, yellow. White, blue, red, orange, yellow. Nah, saya bagi lepas. Round 4. Wih, banyak nyaruh. Penat aku main ni. Blue. Ini memang scam ke begini? Dia kata blue. Blue ke green sekarang ni isu dia? Ha guys? Fokus. Okay, okay. Fokus-fokus eh. Aduh. Sebab ada checkpoint tak apa. White, blue, red, orange, yellow. Thank you the queue. Yang bantu saya. Thank you so much. Green kan? Ya? Ni punya game. Uish. Gila game ni. Dahsyat, dahsyat, dahsyat. Chapter 2 dahsyat. Okay. Okay. So ni green lah. Hai. Ke dengar dia cakap guys. Dengar dia cakap saya rasa. Blue eh. Dengar dia cakap. Ah sudah. Hai. Blue J. Blue J. Okey jap. Blue J. Love. Blue J. Orange smiley face. Blue J.
Oh, smiley face. Awah, dulu J smiley face. Okay. Okay. Awah. Okay. Dulu J hurt smiley face. Yellow. Okay. Round 5. Weh, acik kau kat atas pula. Oi. Betul tak bagi kepada kasihan? Dia bagi macam tu je. Tok. Ah, roti canai campur cheese semua tu. Ah, nasi ayam semua dicampur, digoreng. Aha. Insyaallah itulah kan. Oi. Aku ingat game semalam dia kena buli. Game ini pun kena buli ke? Tak guna punya game ni. Aduh, cari warna sai. Warna sai eh. Okey, jap. Bismillah. Ni kena fokus terus jap eh. Okey, jap. Okay. Kau ingat aku tak tahu ke? Hei. Ah, diamlah makcik. Kena IQ tinggi tu lah kan? Aku saya IQ saya rendah je. Thank you for the gift. Take it. Take nafas. Pening. Take it. Oh, keluar je kot rasanya. Ha? Turun ke? Nama game apa bang? Nama game ni Poppy Playtime guys. Ah, okey. Nasib baik tak gagal macam kali. Gagal sekali je. Ha. Oh, okey. Dia kata take it apa? Tengok atas. Oh. Oh, dia bagi saya. Baiknya mami ni. Ingat mami ni kejam sangat. Okey. Kita ambil lah. Apa yang ada ni? Ya Allah, instruction boleh bagi. Okey, dia bagi instruction guys. Train code 1/3. Ha, /3 lah. Oh, so ada 3 lah katanya. Mommy was hoping the game could last a little longer. It's okay though. Mommy knows other ways to play with you. Naik cabinet ke? Siang korang, jap. Korang sila naik cabinet. Confirm eh? Jap. Naik cabinet eh? Takut korang ni sakit mata je tengok. Jap. Naik cabinet ke? Okay. Ni terang eh. Okay. Abang cuba sebut nama saya please. Ku anak. Apa tadi? Ku anak. Okay. Thank you for the gift. Siapa bagi? Thank you so much. Semoga awak dimurahkan rezeki selalu. Ah, sudah. Game ni memang kuat sekian orang. Okay. Ketepi. Adi Bizu, thank you for one hand hurt. Semoga awak dimurahkan rezeki selalu. Okay, crush. Dah, scam. Okay, dia kali lagi ni tahu. Dia kereta tengah respawn. Thank you, Zati. Thank you, Zati, for one hand hurt. Semoga Zati dimurahkan rezeki selalu. Thank you. Okay. Kita abaikan bunyi tu. Kita pilih. Dekat Bombay tak ada, ya ke? Tak ada rasanya. Ini KPC. Terjun lah kot. Okay. Terabur tempat ni, guys. Amir tu. Benda mesti dapat kan? Tak dapat. Semangat abang. Thank you. Thank you support guys. Korang memang terbaik lah. Supporting. Kedepan aku rasanya. Oh ni ada patung dah. Tekan butang yang ada dinosaur. Okay depan ni. Depan ni lah rasanya. Bye bye bang. Selamat malam. Bye bye. Selamat malam. Sweet dreams. Okay. Hey. Ingatkan cerita satu je pak. Gini bug kat rupanya. Okay. Jadi.
Oh, tak boleh lah, guys. Mesti ada benda kena buat. Apa jadi? Warna green tu. Okey, nampak-nampak green ni. Green ni nampak. So, ada benda kena buat tu sebelum green. Green kena buat benda. Cas tu. Okey, green dah cas. Abang, ada kunci kat belakang. Kau serius ah? Tak ada buka. Oh. Cari kaset dulu, guys. Nak tengok dia punya tutorial. Mana kaset dia? Mana dia punya kaset, guys? Nak tengok tutorial tu. Kaset, kaset. Where are you, kaset? Ah, berapa dia tadi gelap je. Ya ke? Minta maaf, guys. Korang tak beritahu. Kenapa tak beritahu awal? Gelap. Saya naikkan brightness. Minta maaf, guys. Biasalah pakai handcam, kan? Jenis last year handcam. Banyak kekurangan dia. Okay. Kan? Siap ubi syakian. Tu kucing berak je bang. Serius lah. Kaset dia mana ke kaset dia? Kan kan patung gol tu boleh tarik kan betul tak? Ni. Saya nampak je patung gol ni. Dia macam tertarik tengok. Tak apa-apa. Patung gol ni macam ada benda. Ha, tarik ya. Rapat. Tak dapat. Dekat almari bang, baru jumpa, ya ke? Dekat almari eh? Oh, kena cari eh, almari. Wih, serius lah, kaset dia kena cari. Dahsyat. Okey. Benda kuning kat atas tu. Macam mana tarik benda kuning ni, guys? Sekejap, tengok ya. Tak, macam tak boleh tarik tadi. Lama tarik ni? Eh? Tak boleh. 100 kopi dah bang, ya ke? Thank you guys. Thank you so much. Mantap baiklah korang ni. Mantap. Okay. Tengok tu. Ah, benda ni ke? Tarik pakai benda ni betul tak? Betul tak guys? Tarik pakai benda ni kan? Kau ke belakang pula. Sini. Ah, sini. Okay, pam. Apa kena buat? Satu kedami yang hijau tu, aktifkan besi ni. Sekejap. Kan? Ha, mantap guys. Kejap. Nasib baik otak saya berfunction guys. Ha, maklumlah. Oh, letak minyak hitam kat otak ni. Function sikitlah ini. Ha. Ha, semalam tak function. Dok merata desa semalam. Kisah kau tengok. Ha. Okey. Pi. Kenapa tak keluar TikTok je? Ha, tengok TikTok. Pi popi lah kan. Betul? Oh, kena tarik eh. Tanya tadi. Okey, patah balik. Tergoda cantik benda tu. Stres. Dekat tangga jatuh. Oh, kena tarik lah guys. Alah, timing lupa. Tarik bentul balik kan? Okay, bagi dia jatuh bawah kan? Okay, paham. Bisau. Pan, welcome to the stream. Mau nampak Pan. Okay. Saya punya moderator lagi. Okay, tarik benda ni lah katanya. Ah, tak apalah. Tak payah tarik guys. Ah, mantul. Geram ni bang. Eh, janganlah geram. Biasalah. Okey, itu je. Takkan itu je, guys. Ha, jatuh dah. Tak payah tarik banyak. Jatuh sikit je. Buat berdekat sama kat dia. Sok. Oh, okey. Let's go. Ah, sudah. Oh. Dekat dinosaur. Dinosaur dekat mana, guys? Oh. Ni jadi sop sana ni. Bertarik ya sebab habis. Tarik sebab habis ya guys. Tarik sebab habis ya. Minta maaf guys kalau korang stress ke apa. Saya memang macam ni. Okay.
Tarik dulu eh. Ni atas tu lah. Okay, okay. Ni kan dinosaur bawah guys. Okay. Tarik sampai dinosaur atas tu lah. Okay. Oh, patut lama. Tengok Poro punya video pun 2 jam lebih. Okay lah. Ingatkan kejap macam chapter 1. Eh, tarik lah. Kenapa kau tak tarik? Stress. Minta maaf. Wow, Timah! Ya Allah, Timah. Thank you for the key, Timah. Semoga Timah dimurahkan rezeki selalu. Thank you so much. Timah bagi tu pula. Tak relax, Timah. Memanglah. Thank you. Okay. Abang selalu tak balas. Kenapa? Apa yang tak balas? Balas apa ni? Sekejap. Oh, buta tengah guys. Kenapa dia tak dia tangkat? Kena cepat lah guys. Angkat dulu eh. Kenapa dia tak ni? Sekejap. Adi, thank you for the gift. Dekat bawah. Wafi kata boleh. Bug ke ni? Dia tak function lah benda ni. Nurul, thank you. Thank you for the game. Semoga Nurul dimurahkan rezeki selalu. Dia dekat button kan? Nah, itu kan? Ke belakang sikit guys. Belakang sikit. Tak boleh. Hijau kan butang merah. Bawah kot. Serius lah. Bukanlah guys. Takkan kena. Tak tekan butang merah bah. Ya ke? Tak tekan butang merah eh? Nampak. Pakur jap. Sementara. Tak boleh sebenarnya ambil dalam sofa ni. Abang cuba tengok atas. Tengok atas. Ada butang dekat tengah tu. Cuba tekan. Butang dekat tengah. Dengan ni lah guys. Ni. Tak boleh. Dia kena buang dinosaur ni dulu. Sebab dinosaur ni berat kan. Sekejap. Tak kena pun. Tembak kat butang tengah. Putih tu bang. Oh putih ni eh. Oh ni dah. Ni putih ni. Serius tak? Kan? Cuba tekan warna hijau. Lepas tu tekan lama. Okay. That's right. Tekan lama eh. Kan dah tak boleh. Adik. Ay pelik kan ni? Ni stop. Tak tahu apa. Macam pelik. Pelik kan ni? Tadi dah okey lah. Main. Ni pula sekarang ni. Kan tak boleh kan? Tadi okey je. Nampak? Alah. Jangan cakap lagi nebak. Ambil bawah tu. Kan? Bak kan? Tak kot. Tak tahu lah. Sekejap. Ya, bak. Bisang. Penat main. Kalau bak kena suruh beli game ni. Ke butang merah. Kamera tekan lah. Nampak? Pergi tengah rak. Ada tengah rak ada button. Oh, ya ke? Tengah rak? Rak bawah ke apa guys? Macam mana ni? Kejap. Sabar. Game puzzle macam ni ambil masa guys.
Haa, tak payah laju pun. Santai-santai. Dia kena fikir kat guys. Tak adalah nak cepat dia manjang kan. Okay. Macam dia benda ganggu je. Itu kan. Diri sebelah Dino tu, siasa? Dia jelah faham kira pat. Takkan... Tak dapat. Tak boleh. Tak ada bola eh. Kan? Lompat tak bola? Jaya, tengok. Ah, tak function. Tak ada elok. Abang bab lah saya rasa kan. Ya Allah. Penat lah aku main macam ni. Kalau bab kau main balik ni guys. Tak cuba. Cuba dulu. Kalau bab memang GG lah. Aduh. Tak guna kalau bab. Lepas tu lompat atas bola. Atas bola. Save game tak ada. Dia gini checkpoint je. Dia checkpoint je sekarang ni. Dia tak ada save game. Tak, kaset ni pun tak ada guys. Nak tengok kaset tu macam mana. Kaset tak jumpa. Tak tahu kaset mana. Boleh tengok sekejap video tu. Bentar. Adib, thank you for the game Adib. Tarik ke bawah atas tu. Nak tarik mana guys? Manalah dia tarik korang ni. Delik dikit pecapitnya. Dekit sikit ni. Okey. Wish. Dari Indonesia kan jap. Ya eh. Cuba tu. Assalamualaikum bang. Ingat saya tak? Ingat. Welcome stream. Dekit sikit ke almari tu bang. Almari eh. Dia ada clue game ni. Jap. Tengok. Ada apa-apa guys? Nak tengok benda ni. Almari. Almari mana guys? Ini ke almari ni? Bukan. Desak dekat kaset dekat lorong paling hujung. Lorong paling hujung. Saya Jamal. Okey. Dekat tangga. Sekejap, ni serious tak? Tak tahu apa ni. Apa kena buat? Rasa tengok dia tidur elok. Itulah kan? Tapi kaset dia tak jumpa guys. So slow bang. Tengok almari tu. Tengok almari ya guys. Oh, jatuhkan almari ya. Okay, tengok. Ada kaset lah guys. Rasa kena tengok kaset tu. Baru function benda ni. Itulah guys stress kan. Tak apa santai. Biasalah game puzzle. Game puzzle ni biasalah. Makan masa sikit kadang. Patut kadang orang main lama ke. Tarik ke bawah ambil hijau tu. Tarik ke bawah. Hebat cakap dia. Lama kan. Lama kau tengok ni. Siap korang. Kasi depan tangga. Serius lah. Depan tangga. Mana kesetnya guys? Depan tangga korang kata. Ada lagi bang. Lama lagi nak habis lagi. Itulah kan. Itulah lama lagi. Belum kena part kena kejar lagi. Oh part ni. Part ni dah start lah. Part ni serius. Saya macam tak faham ni. Apa kena buat? Mungkin grafik dia gelap sikit. Okay, tak apa. Jelas kan. Tak apa. Apa slow. Dekat rak jatuh. Rak jatuh mana? Sekejap tengok. Rak jatuh. Oh, depan tangga ada lorong eh, guys. Ini. Rak jatuh ni.
Oh, benda boleh pakai sekali je? Oh, ya ke? Oh. Lepas tu, tarik benda ni lah, guys. Oh, boleh pakai sekali je, guys. Tak apa. Tak apa, guys. Santai. Mana kaset dia? Dia tak... Dia tak terang sangat. Saya tak nampak sangat, sekejap. Kat tangga. Okey, dah basan. Ha. Kat tangga punya. Siuk tu. Okey. Ah, apalah. Tak basan. Minta maaf, guys. Okay, well, it finally happened. After years of being ignored. Minta maaf, guys. The company actually heard all my complaints. Yep. Tengok video, bang. Kalau tak boleh tu, itu kan? Tengok video sekejap. Haa. Kalau korang, korang suruh saya tengok YouTube, bukan. Korang cerita saya. Haa. Korang YouTube saya. Yang sebenar. To the freaking island of misfit toys! Haa? Nak berak, nak berak pun nak bergaduh. What the fish? Itu je. Sangat membantu. Sangat membantu, guys. Sangat membantu. Bagi strategi itu kan. Sangat membantu, guys, game ni. Aduh. Ah, memang lah. Saya tak apa-apa tu. Aku ingat ada benda-benda penting lah. Lelah tak ada apa-apa pun. Kepala kotak betul. Okey. Dia balik ke atas, okey. Kalau ada webcam, saya tak tahu lah. Korang pun tak boleh brain untuk muka saya ni. Kalau aku dah komen, tak komen apa-apa, aku dah tidur tu, tahu. Okey, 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 timah. Timah, memang lah. Sama je, guys. Kat badan manusia tu bukan badan dengan kepala, bang. Oh, itu lo kan. Kau-kau pasal saya itu lo kan. Tak apa. Kalau abang main GG, abang main sama macam semalam. Eh, janganlah. Dah habis lagi tu. Cukup lah. Malam tolok tolok ni. Malam lalap menjerit. Dia tak lain saya pun orang semalam. Oh. Abang eh, guys. Aduh, penat eh macam ni. Kalau abang. Okey. Macam mana nak download game ni kat laptop? Download dekat ni. Steam. Kena beli game ni. Saya abang jangan. Abang, game abang tu dah bug lah je ke? Okey. Nak load ke? Saya load eh game, tengok jadi. Jom load. Sagi keluar yang kena fikir tu, pisang. Nasib baik. Okey. Wanna hear a dino joke? Click once for the question. Click again for the punchline. Okay. Okay, jom. Jom cuba lagi. Ah, benda tak ditarik lah, guys. Nampak? Bila nak sampai stage lain ni, tu kan? Dia problem bomb lah ni sekarang ni. Isu dia. Tak apa. Scam-nya game. Ha. Dia rasa dia macam Goofy lah. Itulah kan. Macam Goofy kan. Ini scam kaset ni. Tak mau. Scam. Abang ada awet tak? Tak tahulah. Cuba teka. Kalau alih kahut tu, dia naikkan dinosaur tu, tak alih ke bang? Tak boleh. Ramai kata bug kan? Rasa macam bug. Cuba try tarik tu. Eh, jauh sangat. Ha. Macam dia tunang nama dia Olia. Itu lo kan? Aduh. Yang kuban-kuban. Teruskan.
Sarah abang sedap lah. Eh, biasa je. Tak adalah, biasa je lah. Korang ni, pandai-pandai. Eh, ya. Takkan kena pusing, guys? Benda ni. Ah, Rarak boleh sekarang, kan? Aish, betul lah, bug. Tak guna scam. Ha. Bug punya. Memang lagi ni. Betul? Tariklah jauh-jauh. Pergi mana, bro? Cepat. Ah, okey. Jom situ je diam. Ha. Aduh. Wow, betul guys. Let's go. Okey. Ada jalan atas, jalan bawah. Jalan bawah tu. Okey, air puzzle besi pula. Masalah abang macam semalam. Itu lah kan? Semalam lagi teruk. Itu maraton. Ah, the real maraton. Okey, ni apa button apa ni? Okey. Okey, permainan dah mula. Okey, mana? Dia kena start dari mana ni? Oh, ni. Eh, awal aku naik. Sabarlah. Oh, aku naik atas tu. There we go again. Itulah kan. Dah keluar min dia pula. Itu. Ah, sudah. Turun bawah macam mana, guys? Meretan bersama Mak Yapin. Itu kan? Sekejap. Ni macam mana? Ke tembak macam biasa je kan? Sekejap. Tengok slide. Sampai tak? Abang stay atas. Okey. Saya stay atas ni. Atas dulu, bang. Oh, ya ke? Atas dulu, guys. Hai, bang. Hai. Assalamualaikum, bang. Waalaikumsalam. Welcome to the stream. Oh, atas dulu, eh. Jalan atas tadi. Macam mana nak atas, guys? Salah, kan? Tak boleh nak atas. Kenapa, kan? Tak, bila abang dah naik atas, abang kena tunduk. Lepas tu tembak dekat tempat tu. Oh, ya ke? Oh. Okay, saya try tu. Tengok. Dia kena cepat lah game ni. Tak boleh lah. Dia kena cepat game ni. Abang sihat. Sihat je, alhamdulillah. Dah, bye bang. Tidur dulu. Okay, bye-bye. Thank you. Kena dah laju lah ni. Cepat lah, guys. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam. Welcome to the stream. Oh, boleh tunduk tembak terus ya, bang? Ha, ni. Oh, okay. Try up. Kan? Cepat kacau, kan? Tak boleh lah. Pakai kacau lah, guys. Tak boleh lah. Nampak? Pelik kan ni? Atas dulu, eh? Tak, masalah macam mana ni? Atas. Sebab current tak ada. Dia tak boleh nak atas lah, eh? Kan, selepi dekat ujung. Dahsyat ke anak ni? Dahsyat ke ada punya puzzle ni? Okey, walaupun kecil je. Ni puzzle lah. Puzzle teruk ni.
Macam ni abang, abang dah naik atas, lepas tu stay dulu kat situ. Lepas tu sambung bayar tu, ya ke? Oh. Sambung bayar dulu lah. Okay. Lepas tu, abang stay lepas. Stay je ni. Okay, saya keluar dulu abang. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye. Thank you. Sudah ada. Oh, stay atas lepas tangan. Lah. Macam ni lah sekarang. Nah. Oh. Okay. Faham. Faham macam ni. Ah, macam ni lah sekarang. Ah. Okay, dah. Dah. Itu je. Okay. Thank you guys. Bantu. Eh, tadi apa je guys tadi? Jalan tadi. Ada apa je kalau naik atas ni? Boleh naik atas ke? Oh, tak boleh. Oh lah. Ni mesti jalan lari ke apa? Tak jadi striker. Dah sebaik. Dah sebaik. Minta maaf guys. Lepas tu, dah kena naik balik. Eh? Dah sebaik boleh naik atas. Hey. Kalau tak boleh naik atas, aku cekik lah game ni. Okay, jom. Amir, thank you for the key. Amir man. Siapa pula tumbuk tu? Tung. Ah! Ngasap pun terkejut. Okay. IQ bawah 100. Betul. Okay, let's go. Abang, saya pandai kan? Ya, memang. Korang memang pandai. Saya je lembab ni. Saya tak pro mana. Aku dapat ni. Tarik je lah kot. Dah sini. Okey, jom. Okey, ke mana dah kita sekarang ni? Game dia lama lagi, guys. Ke sebelah lah. Ni atas. Oh, ni mesti keluar tempat tadi kan? Ah, sampai. Bukan asap tadi, ya? Bukan eh? Ni kan asap, cik. Okay, sini susah, kan? Ini sih susah, kan? Mommy is super proud of you. Aduh, mami. Lama lagi, eh? Game ni ada ni, ya? Game ni safe lah, guys. Oh, game ni safe, tak apa. Kalau tak habis, saya nak sambung LA nanti. Okay. Ada jumpscare, biasa lah. Benda biasa lah, jumpscare ni. Oh, berjadi. Berjadi. Okey, belah kanan pula on. Belah kanan pula. Let's go. Pintu belah kanan pula on. So kita turun bawah. Apa pula nak ni? Tak ada ni. Okey, ni ada apa? Oi. Ini estate ke apa ni? Locker room kecil, jom eh. Tak ada apa-apa, jom. Yang ni lagi susah. Itulah kan. Aduh. Makinlah makin susah eh. Asyik. Asyik eh. Nombor 2 ni. Eh. Chapter 2. Ah. Kita tutup pula. Okay. Ready. Saya baca jap. Tengok. Welcome to Wacka Wuggy. This advanced test is designed to assess the extent of your reactionary abilities. A dual palm grab pack will be provided to you for this test. Okay. Around you are 18 sizable holes. An adorable Huggy Wuggy toy could appear out of any one of these holes. Ya baru masuk jangan lupa tetap skip. Biar baca semangat main. Itulah kan. Thank you. That's all. Good luck. Oh tolak kotak tu. Ah kepala dia. Semula tidur. Tak apa santai. Benda biasa. Malam kan. Okey, kena tolak kotak dulu guys. Woi. Hati-hati bang, kena poker bang, itulah kan. Pisang kau main game ni. Diamlah makcik. Dahsyat, cerita 2 ni memang dahsyat puzzle lah. Dah sudah. Sudah, kena fokus teruk eh. Kena poker teruk eh, sekejap. Bismillah. Mana bola dia? Wih, banyak popi.
Aci dia. Popi banyak guys. Ready eh? Diam kau popi. Okey. Pukul jap. Eh, tak kena. Pukul jap, pukul jap. Minta maaf kan kalau tak perasan. Kalau punya chat ke apa. Gift ke apa. Pukul jap. Dia kena halau popi tak betul, tak betul ni. Aduh. Ui, betul kena fokus lah. Ui, betul lapan ni susah. Okay, okay. Woi. Dah lah, aku tak nampak. Okay. Okay. Nak naikkan brightness. Ini serius. Sebab gelap. Dia tak fokus sangat. Sekejap. Mana brightness? Aku nak tinggikan brightness sekejap. Ambil kau. Ha, paling tinggi brightness. Ha. Kau nak pergi mana lagi? Brightness paling tinggi. Okay. Bye, nak tidur esok sekolah. Okey, okey, okey. Okay. Bye-bye. Paling tinggi brightness. Kesihatan jantung kami tertengah abang. Okey, okey, okey. Tak apa, guys. Saya sekala terkejut. Aduh, bukan selalu, guys. Satu hat je korang boleh terkejut ni. Satu hat je boleh terkejut. Okey. Dia kena... Ah, sudah. Dia kena berlari kat sekali ni. Saya. Okey, ni minus eh. Besok cuti ya ke? Dahsyat. Aduh, tak ada punya game. Apa benda game ni? Game apa kan ni aku main? Ambil kau. Diam, Poppy. Okey, siap. Saya buka sekejap. Ini paling tinggi brightness ni. Okay. Jangan keluar. Keluar, jangan keluar tepi. Poppy. Poppy kepala biru. Poppy kepala coklat. Kepala merah mana dia? Keluar, jangan keluar, jangan keluar, jangan keluar, jangan keluar. Aku nak keluar dah. Tepilah merah. Okey. Tepilah kau. Fokus, fokus ya. The real fokus ni, guys. Makin laju, makin laju. Orang kata tahap kesukaran mencapai ke skala 6. Tak sampai. Woi, aci kau. Aci kau. Woi, relax lah. Bawa ramai-ramai tak relax wei. Itu Hagi wangi bang. Bukan popi. Oh, bukan popi eh. Okey, okey. Weh, apa ni?